Bukan minum. Menu minta nama dia kena di menu. Puji, puji. Minu. Menu siapa eh? Hari ni. Sini pak dia cakap macam tu. Dukut, dukut. Aku tu nak cakap macam mana nak makan ni, ni nasi dengan nasi goreng ni.
tunjuk sikit. Okey. Ah, orang ni mau tengok aku nak makan dah. Apa? Kita bagi 30% off setiap item.
Okey, so kita pun ialah mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada Puan Murun sebab kasih kita rasa selagi padu yang kat dalam dapur tu bawa keluar sampai dah nak meletup perut ni. Kita tak nak risau tu, baru dah sokat. Baru nak sokat. Baru? Ada lagi. Tak habis-habis, tapi yang best ni semua datang semua macam gini. Semua sedap. Ini dah tiba-tiba ni lagi apa? Dia berapa? Kita baru buka. Cerita tak habis-habis.